bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain qala rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli fa amma ba'da yang saya muliakan al fadil tuan-tuan imam tuan-tuan bilal tuan-tuan siak masjid seterusnya ibu-ibu ayah-ayah tuan-tuan dan puan-puan Mudah-mudahan kita semua dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pertamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah kerana pada malam ni tuan-tuan kita dapat bersama untuk menyambung pengajian kita menggunakan kitab 40 hadis jalan ke syurga. Kita sampai hadis yang ke-10. Hadis yang ke-10 muka surat muka surat uh, 24 hadis yang ke-10 muka surat 24 no? kitab kita semua ada kitab masjid di sini tuan-tuan yang disediakan oleh pihak masjid lah kitab kita ni jadi kok kok dah ayat abang buku ada perempuan bang bagi mereka dua tiga kitab kok mereka tak ada lagi okay. sana boleh bang masih bang no? Nah. <coughs> di sana jadi kita menggunakan ada kot. ada dah dah sorry bang ok <laughs> kitab kita iaitu muka surat 24 menunaikan haji dan umrah ha, di antara jalan ke syurga maka surat 24 ni iaitu menunaikan haji dan umrah ha, kenalah tuan-tuan musim dia ni musim orang mengerjakan haji ni kita nak tengok dalam hadis ini nanti dia cerita apa syarat yang membolehkan kita pergi haji kalau rukun Islam ni dia ada lima kita tahu dah mengucap dua kalimah syahadah tu selesai kita lah kita Islam Kemudian semayang lima waktu dia ada syarat wajib, syarat sah semayang. Kemudian Ustaz, kemudian kita ada puasa di bulan Ramadan. Puasa di bulan Ramadan pun ada syarat wajib, syarat sah. Kemudian zakat pula ada orang yang kena bayar, ada yang tak kena bayar. Ni haji yang rukun yang kelima yang orang dah mula pi ni, mula dah pi awal Uh, hujung bulan lima yang lalu dah mula dan kapal isu adalah kapal terbang yang terakhir di negeri Pulau Pinang yang bertolak daripada Pulau Pinang Esok 19 hari bulan 6 adalah kapal terbang yang terakhir yang lain semua di Kuala Lumpur pula lah tentu anak perempuan yang dirahmati Allah ta'ala kita doakan kepada ahli karya kita adik-beradik -adik kita yang pergi dapat menunaikan haji mudah-mudahan dapat haji yang mabrur haji hajjal mabrur wasayan maghfur wasayan maghfur dan mudah-mudahan Allah tak makbulkan segala doa-doa mereka di sana. Mai kita tengok hadis yang ke-10 ni. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma wal mabrur laysa lahu jazaa'un jannah muttafaqun alaihi Maksudnya hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda satu umrah ke satu umrah dapat menghapuskan dosa antara keduanya. Sebab itu orang pi umrah berpusu-pusu. Setelah dua tahun orang pandemik ni tak dapat pi umrah. Jadi start bulan 2, bulan Jeno, bulan 2, bulan 12 yang lalu, bulan <coughs> dan awal bulan, awal tahun tadi sampailah lepas raya tadi. Buka je umrah, orang pi berpusu-pusu. Sebab nak dapat rebut ganjaran pi umrah ni, Allah ampunkan dosa kita. Balik daripada umrah, balik daripada haji ni seperti bayi yang baru lahir. Dia punya pahala dia tuan-tuan. Tak ada pak dosa langsung dosa tak ada seperti bayi yang baru lahir mudah-mudahan kita termasuk wal hajjul mabrur laisa ya. lahu jazaun ilal jannah orang yang pergi haji ni yang mabrur mabrur ni diterima mabrur maksudnya Allah terima tiada baginya balasan kecuali syurga Allah tu bila orang yang pergi haji terlaksana maksudnya tersesailah rukun Islam yang kelima tu kita tak pergi lagi Maka ada lagi satu rukun Islam yang tergantung pada diri kita. Kadang-kadang ada orang tu dia pergi haji dah. Tak ada buah nama haji. Dia ni tak pergi haji. Tak syarat wajib pun. Kalau balik haji, buah nama depan tu haji dah. Kalau Arab kena buah nama haji lah. Berapa kali haji dia nak buah kan Arab pergi apa tahu lagi orang duduk di Arab Saudi ni tiap-tiap tahun kalau boleh dia pergi maka kita orang Malaysia ni dia jadi kebiasaan bila balik haji, buah nama depan haji. Wajib tak ustaz? Tak wajib. Siapa pun. Kadang-kadang pergi sama haji, muda, waktu haji muda. Nak buah haji depan tu malu ke orang. Siapa? Saya kata ustaz segan. Orang tua, tua haji, kita nak buah haji. Tak, tak apa, nak buah haji pun tak apa. Tak buah haji nama pun tak apa depan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. An Jabir radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa jannah qila wa ma birruhu tak pakai orang semua perempuan Telekong pakai Sah dah umrah dia Tak sah lah Orang pakai ihram hang pakai telekong Mana boleh Sajat Weh dah besar pula Balik-balik umrah Apa saya apa Dia tak kalau saya ni tak diterima Dapat bala di sana dah Weh boleh kata lagu tu Jaga Sajat hak pergi umrah Pakai telekong Siti Khadijah kan telekong apa, apa kata tu Hati-hati tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kadang-kadang cakap kita ni dia boleh membuatkan tergoncang akidah. Abi nauzubillah. Maka artinya Jabir, naji yang mabrur tiada baginya balasan syurga baginda bertanya, apakah kebaikannya? Baginda ditanya, apakah kebaikan itu? Baginda menjawab, menjamu orang makan dan baik perkataan. Dan riwayat lain Ahmad Ahmad Berhaki berkata, menjamu orang makan dan menyebarkan salam. Ada kalanya tuan-tuan ibadat kita ni kadang kita nak buat yang lebih-lebih besar. Yang besar-besar kita tak mampu. Betul ni? Ada ibadat kita nak buat besar tak mampu. Kita tak mampu lagi. Bukan tak mampu terus. Tak mampu lagi. Lalu apa ibadat yang kita mudah tapi pahala dia seperti orang buat ibadat yang besar-besar. Contohnya kata-kata yang baik. Tibul kalam. Waktibul kalam ni bercakap benda elok. Seperti kita bersedekah kita nak sedekah duit, tak ada. Macam orang lah, nak buat jamu, buat kenduri di masjid, tak ada duit lah ustaz. Masjid Abu Ubaidah tu, kalau tak ada, kalau 100 dua tak boleh buat kenduri. Jamun buka puasa, wuih, lagi sakan ustaz. Jamun buka puasa, kena ada 7-800. Baru boleh terima Kalau nak buat kenduri buka puasa, saya bukan ada duit. Jadi, nak jamu juga orang buka puasa, maka cari idea, macam mana aku nak dapat pahala, supaya dapat jamu orang makan buka puasa dia bawa kurma Yusuf tayub, tiga kotak satu-satu dia bagi letak kat pinggan orang kat posa tu semua orang dapat dengan kurma dia tu maka dia dapat pahala dengan kurma Yusuf Tayyub satu empat belah ringgit Tangkainya, tiga kotak tu ada apa-apa dah empat puluh dua ringgit dia boleh dapat pahala kadang-kadang kita create satu ibadat bukan create maksudnya kita cipta kita fikir satu ibadat yang mudah tapi besar pahalanya di sisi Allah Wa kalam orang yang cakap benda yang baik ni. Bila Nabi dia tanya, haji mabrur Allah bagi balasan syurga. Sahabat tanya lagi, Nabi, lagi apa amalan yang nak mudah lagi masuk syurga ni? Cakap benda elok, Nabi kata. Ataupun wa it'amu ta'am, jamu orang makan. Macam saya kata buat tadi, kita nak jamu orang makan duit tak ada banyak. Banyak apa? Di sudut nak belanja nak ni apa? Nak buat kenuri. Kita duit tak ada kita pi makan roti canai di masjid tepi masjid Pala gajah tu kan ada satu gerai roti canai kita tengok kawan kita tengah minum teh o roti canai dua orang dua-dua teh o roti canai roti canai pun kosong kita bayar itu pun dah dikira hadis nabi tadi mudah kita jalan menuju ke syurga Allah dengan kita jamu orang makan tu simple tuan, tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian ada dulu siapa sahabat saya cerita atau ustaz tu ajak. dia kata apa dia kata kadang-kadang pahala kita terlupa kita tak ingat kita duk nampak benda yang besar kadang-kadang ada benda yang simple-simple kita tak kita kita apa kita buat tu tapi pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ha gitu keterangan dia Allah telah menjadikan Kaabah sebagai tempat pengunjungan orang ramai tempat aman tentosa bagi menzahirkan lagi kemuliaan Kaabah Allah menisbahkan dirinya dengan sebutan Baitullah. Bukan maknanya Allah Taala ni duduk situ je rumah dia, tapi nama Baitullah tempat tu, kemuliaan. Allah tidak bertempat. Allah tak ada tempat. Allah di mana-mana saja, tengok boleh di mana. Tapi kaum orang yang bukan Islam dia kata, kami sembah patung berhala batu. Orang Islam pun sembah patung, benda batu. Tu dekat Kaabah ni kita kata bukan kita sembah batu Kaabah tu tapi kita menghalakan solat kita semua hati kita tala ke situ ya. sedangkan Kaabah tu bukalah bukankah kita muliakan dia sebab kita sembah dia tak. kalau gitu orang naik atas Kaabah tu oi oh, naik tempat yang suci mulia dak depan naik atas tu kalau buka kelambu dia tu tuan, tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah maka orang yang dapat sampai ke sana akan rasa terharu betul Bersyukur air mata akan mengalir kerana rasa kasih sayang Allah dan diraikan sebagai tetamu Allah betul Orang yang mula-mula sampai sama ada pi umrah ke pi haji ke mula-mula tengok Kaabah tu air mata mesti melilir kan? mesti mengalir dia tak tahan tengok dia tak inilah satu-satu benda yang saya impikan ustaz saya doa siang malam saya menabung pula duit saya pula Pernah saya kena tipu jemaah umrah saya kena tipu ustaz tak dapat pergi kali ini alhamdulillah sampai mula-mula tengok Kaabah menangis dia tuan, tuan ramai orang macam tu sampai di Mekah menangis yang duk saya bawa tu tengok ya Allah tuan, -tuan lah. pertama kali kali yang kedua ketiga dia tak teriak dah tapi dia tetap tengok Kaabah tu yang Allah nisbahkan sebagai Baitullah rumah Allah subhana seorang sahabat ditanya nabi dalam bab haji ni lah kemampuan fi seorang sahabat ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah dia kata apa yang mewajibkan seseorang itu pi haji dalam kitab lain lalu Nabi kata azza'in warahilah azza'in warahilah Nabi kata bekalan satu perjalanan kamu cukup duit pun tapi tak mampu lagi pun ada duit ditabung haji tak cukup lagi Eh ustaz saya duit ni saya 13 ribu dah ustaz Cukup-cukup Yang nak tinggal kepada anak isteri Nak tinggal kepada anak-anak isteri suami pergi lah Nak tinggal ke anak-anak lagi Nak tinggal ke pengasuh lagi Hak yang kita tinggal tu Bil api bil api, Semua kena kira Yang tu pun dah tahap kemampuan Tapi kita dalam bank tabung haji kita cukup-cukup Belum lagi dikira berkemampuan kita Azza'id warahilah Duit ada Ha, dan benda yang kita tinggal kesihatan sama juga ni orang pergi haji ni tuan-tuan kena cek kecimaneh manis pula tak boleh lebih pada 8 Allah kecimaneh manis tak boleh lebih pada 8 ni zaman berganti zaman untung tuan-tuan yang tuan-tuan yang pergi dah awal tak ada syarat-syarat macam tu pun law ni syarat baru pula nak pergi ke, ni kecimaneh manis tak mau lebih pada 8 Berat badan tinggi BMI bawah pada 20. BMI dia tu macam mana tahu? Bawah pada 20 pula. Kesihatan tak mengizinkan, duit cukup tak boleh pi pula lagi tahun ni. Lah ni. Allahu akbar. Cabaran demi cabaran tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan tabung haji lah. Tapi kalau dia duit banyak, tuan-tuan pitih belana kata orang Kelantan duit banyak tak tahu nak buat apa pi dengan pakej ada duit sampai 65 ribu silakan pi pakej pihak haji haji ni mahal itu saya pernah tanya kawan saya hak urus travel tu paling mahal orang pi haji ni apa dia kata ratus ribu ratus ribu punya dia tak rasa susah duk di Arafah tu orang duk bersempit-sempit dia selesa boleh lunjuk kaki tunggu waktu bermalam di Mina tu ada siap ada bufet siap ada ni dalam tu ada tilam yang empuk pula ratus ribu dia ni ni tapi dia tak rasa lah kesusahan perit-perit kemanisan dalam berebut-rebut ke dalam dalam ramai-ramai tu dia kawan kaya, orang semua VVIP lah Tan Sri Tan Sri gitu lah orang hebat-hebat lah ratus ribu dia punya pakej tau lah. kita yang tabung haji itu pun syukur dah dapat tuan-tuan lah. dan perempuan yang dirahmati Allah tapi bukanlah menyebabkan tak sah sah tuan-tuan nak pergi silakan dengan apa pun bila pergi kursus dengan tabung haji tabung haji kita kalau tuan-tuan nak pergi pakej silakan kita ada 14 14 syarikat yang diberi lesen untuk mengelola ibadah haji pakej swasta. Tuan-tuan berkata, oh Raiha, oh Andalusia, ha ni kita pun dapat surat tabung haji pi dengan hak depa. Asalnya tabung haji 14000 pi dengan depa jadi 34000, 20000 pi kat situ ha? Untuk keselesaan banyak 20000. Tuan, tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah tak salah nak pi duit ada. Duit ada, jual kebun derian balik pulau 3 juta. Pi Tuan-tuan yang dia rahmati Allah Maka dia tahu sampai di sana Kita jadi tetamu Allah Tuan-tuan saya selalu ulang Dalam kuliah maghrib Kuliah untuk pi umrah ni lah Kursus umrah Saya kata siapa yang dapat pi umrah Siapa dapat pi haji Dia jadi tetamu Allah Bukan senang kita nak jadi tetamu Allah Eh ustaz duit ada senang? Belum tentu kalau kita duit banyak tapi Allah tak undang lagi kita jadi tetamu dia, belum tentu. Tuan-tuan, ada satu jemaah umrah ni dia nak pi siap malam tu nak pi dah, siap beg tiga biji beg dah. Beg hak nombor tiga tu ringan nah, habuan nanti nak buah kurma kot. Dua tu beg pakaian, beg bekalan gitulah. Tiga biji beg yang diberikan oleh syarikat tabungan, syarikat umrah ni semua ada dah. Malam ni kapal terbang nak pi, malam, malam ni nak tolak, malam ni nak tolak pi. Hagi tu orang pakat main rumah lah. Pakat main bagi salam-salam lah. Doa minta doa lah. Layan orang lah. Buatlah sikit bihun-bihun lah -bihun tu. Tengah hari pukul satu lebih ni tu. Dia rasa macam pening-pening sikit. Rasa macam tak larat. Makcik ni. Baik siap dah malam nak pergi umrah. Letak-letak kepala kata anak dia. Mak makan. Makan nasi tengah hari. Hampa makan dulu mak semayang lepas tu mak nak tak pala lah. sat lagi sikit pukul tiga setengah ke empat mak bangkit semayang mak mak bangkit makan tak apa dia semayang dalam pukul tiga setengah anak dia pergi gerak nak gerak untuk makan tiba-tiba tengok atas sejadah tengah tidur pegang-pegang tak ada dah meninggai pasal apa Allah tak izin Allah ambil dulu nak pergi umrah malam ni berlaku pada jemaah umrah Masa itu Allah bagi kita ada orang duit banyak tapi tak pernah sampai ke Mekah. Pasal apa? Allah tak izin lagi jadi tetamu dia. Nak pi apa kali ni tertunda Ustaz, tertunda. Nak pi saya tu tak jadi pula Nabi. Allah tak izin jadi kita ni jadi tetamu dia lagi. Tu berusahalah, berdoalah supaya Allah permudahkan urusan kita untuk jadi tetamu dia pi di Mekah, pi Madinah. Nak ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia banyak fadilat dia sebab di airport di airport Jeddah tu dia tulis besar-besar tu di airport Jeddah. Tonton sampai di airport Jeddah dia tulis besar. Tapi orang ramai tak baca sebab orang kalut nak cari bed masing-masing. Dia tulis apa? Ahlan wa sahlan bi Rahman. Selamat datang tetamu-tetamu Allah. Besar dia tulis. Al-Ahlan wa sahlan, selamat datang Tetamu, tetamu Allah Kita yang sampai ke Mekah ni Memang Allah undang kita jadi tetamu dia dah. Jangan risaulah Tentuan yang dirahmati Allah Nabi Ibrahim akan mendapat Saham pahala setiap orang Yang berkunjung ke sana Bagi mengelak Mengelakukan ibadah umrah atau haji Kerana Beliau yang menyeru Memanggil mereka datang Allah berfirman wa azin fil nas bil haji yatu karijala wa ala wa ala kulli zamir yatin min kulli min kulli fajin amiqa. Ini surah apa? Surah al Hajj ayat 27 dan serukanlah umat Islam untuk mengerjakan ibadat haji. Nescaya mereka akan datang ke rumahmu dengan berjalan kaki dan dengan menunggang berjenis-jenis unta kurus yang datang daripada pelbagai jalan dan ceruk rantau yang jauh. Tuan, tuan ini ada satu orang orang hebatlah juga ustaz nah. Dia bagi saya kat saya petua ni. Ayat ni lah baca lepas semayang Al-Hajj ayat 27. Siapa-siapa yang tak pergi haji lagi, yang tak pergi umrah lagi pergi haji lah biasa pergi haji lah tapi tak sampai lagi panggilan dia sebab daftar lambat hari tu amalkan surah ni surah Al-Hajj ayat 27 ni lepas semayang ke duduk saya saja apa baca dan baca ayat surah Al-Hajj ni ayat 27 ni sebagai orang kata bacaan lepas semayang lepas tu doa ke Allah Ya Allah permudahkan aku untuk jadi tetamu untuk mengerjakan haji lah. Ya Allah pilih aku untuk Tetamumu sebagai tetamu untuk mengerjakan haji. Amal ayat ni. Ni satu ustaz dia bagi kat saya suruh amal ayat ni untuk Allah permudahkan kita pergi haji. Ayat surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj ayat 27 ni. Mudah-mudahan kita dapat amalkan. Doa supaya segera dapat pergi haji. Boleh baca lepas sembahyang. Ada dah orang yang nak pergi tiba-tiba tak ada pergi. Tentang nak sebab apa? Last minute macam-macam sebab dia nanti dulu Allah tak izinkan dia jadi, jadi tetamunya. Ha gitu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Orang yang pergi menunaikan haji dia jaga tutur kata dia. Dia jaga percakapannya dengan tidak bercakap kotor. Wala rafasa wala fusuq wal jidal. Maksud dia di Mekah ni dia tak boleh cakap benda-benda yang tak elok. Orang Arab tolak kita. Tak guna betul. -betul. Tak apa lagi lembut sikit tapi tak boleh. Dia keluar bahasa bandar Tasik Mutiara Habis Lepas itu di Mekah ni Kalau kita dijamu orang bagi makan kita lah Di dewan makan di hotel tu Tiba-tiba tak kena dengan ayat liok kita Diam sudah Berlambak jual kebab-kebab ke shawarma, ke jenis-jenis Yang kita mampu beli Silakan Kita sungguh yang masak tu orang Indonesia Yang kita pergi umrah ni Yang masak tu orang Indonesia Kadang-kadang ada lah kena selera kita kena-kena tak ada selera kita ada satu matu tu saya pi ikan talapia dia buat sup tuan-tuan bayangkan sup ikan talapia nak makan kita tak aku tak biasa lah. kalau tak kat hang buat tiga rasa ke sambal tumis ke ikan talapia ni boleh lagi ni hang buat sup ikan talapia kita tengok tapi nak habang kata tak lalu nanti tak lalu terus cakap lebih-lebih kurang di muka ni jangan buat main dia jadi turun bawah ataupun ambil nasi mana-mana ada hak telur-telur apa kau kita pihak tu tak sentuh nah tapi ada dua tiga pilihan lagi tak apa lagi satu hari tu pula hati ayam pedai ayam dia buat sambal tumis hati ayam pedai ayam tapi ada orang suka ada orang tak makan ustaz hati ayam pedai ayam ci kalau tak makan tak apalah ambil hak lain lo ustaz kuah ni tu nampak sedap tapi bila hati ayam pedai ayam ustaz saya tak boleh pergi organ dalaman Saya tak ada orang pandai makan Saya tahu Yang tu tu dia pun Satu tahun tu saya pergi Tuan-tuan yang darah mati Allah Tak suka tak boleh masuk ni Turun bawah kedai macam-macam ada Syawarma kebab lah apa nasi Arab apa kita beli ya. Tak mana yang kita beli tu. Insya-Allah tuan-tuan kita nak pi buat ibadat. Memang di Mekah ni dia jadi semua. Kadang-kadang. Tuan-tuan, Jangan kita rasa eh tak apa. Ada orang kata ustaz, saya di Mekah ni ustaz, kasut suka hilang. Depa ni tak ada kasut ke? Semedang hilang kasutnya. Jangan mengeluh hilang kasut. Saya kerap hilang kasut. Tuan, Tuan, di Mekah dia mulut kita jaga. Tapi bukan kata sana, tak selalu Allah uji macam tu. Di Madinah ke di Mekah ni, rak kasut tu ada rak kasut. Kita hafal nombor dia, dia ada rak kasut banyak. Rak-rak kasut ni oh, gitu. Nombor 670 kita letak tadi. 746 kita letak rak kasut tu. Kasut kita letak situ. Bila kita semayang dekat dengan rak kasut tu, tiba-tiba ada soh kosong. Jadan, jalan jalan-jalan mana pi hujung. Tapi rak kasut nombor berapa dah tadi? Hilang terus. Ha? Eh? Kawan tu ustaz, saya ingat saya letak kasut 670. Kalau waktu awak cari dengan rak-rak dia tak ada ustaz. Allah. Rak tu ada roda, dia tolaklah, tak siaplah kita pun lambat sikit tapi sabar Allah Taala nak uji kita di Mekah macam-macam tidak bercakap dengan bertengkak, tak berbuat kejahatan maka akan keluarlah dosa seperti seorang bayi yang baru dilahirkan sebab itu saya pesan kepada jemaah umrah saya kalau jumpa duit di Mekah jangan ambil jaga-jaga lalu tengok-tengok bergulung duit 50 rial tiga gulung tengok tebal jangan ambil lalu je kadang-kadang ujian buat kita Orang lain boleh tak ada lah. Nampak, kita nampak, orang lain tak nampak. Biar pergi. Kalau saya tak ambil, orang lain ambil. Biar pergi, orang lain ambil. Saya ambil dah Ustaz. Tapi tiba, tiba saya bubuh. Tepi tu ada macam lubang-lubang. Tabung kot. Saya bubuh tu. Lepas pi bubuh apa. Di masjid haram bukan ada tabung. Tak eh. Tepi tiang tu, tu macam lubang-lubang. Tu lubang ekon. Loh. Pi bubuh pula dalam lubang ekon. Orang sepampak tasik apa? Tak tahu. Allah lupa. Allah, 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 kan mana tabung Masjidil lah Haram, Masjid Nabawi di Madinah. Tak ada tabung. tentu cari dia pun carilah. Dia biasa main masjid bawa, bawa duit. Baguslah amalan dia. Cari-cari tiba-tiba tepi tiang tu ada lubang-lubang. Dia kata ini tabung ni. Boh boh. dia bangsat. Alhamdulillah saya tertipu. Lama cari tabung tadi buah hati dah boleh derma boh dalam tabung tu. Tabung mana? Banyak mana boh? Boh satu eh. Alhamdulillah Allah Ustaz Tabung mana? Dekat tiang tu ada lubang Tu lubang aircon Tang mana duit abang pergi Tak tahu lah Niat nak derma tu Allah Ta'ala catat pahala dah abang ni Tapi boleh kat bawah tu Tak tahu siapa boleh ambil tak tahu. Nanti dia sebih dia dapat lah. Rupanya banyak kot lah. Kan? Bukan kita saja Geng-geng mana ke kan? Niat tabung apa Boleh bubuh bo, bo. situ Hati-hati Jumpa duit di Mekah Jangan ambil Eh ada orang pergi ambil Jumpa 300 rial So konok kawan dia datang tak ambil, kau boleh ambil. Hilang duit dia 600 riyal pula. Hilang. Duit dia dua kali ganda. Masa tu jangan ambil barang orang yang tercicir, apatah lagi duduk dalam ihram tu. Setiap kebajikan yang dilakukan di Masjid Haram digandakan dengan 100 ribu kali ganda. Ni semayang di masjid kita ni 27 je pahala dia. Tu pun besarlah pahala dia. Sekali semayang maghrib di masjid Abu Ubaidah al-Jarrah ni sini. Pahala dia banyak mana no, Ustaz? 27 kali ganda. Semayang di masjid haram 100 ribu pahala dia. Itu dia. Dan jika dilakukan dosa, maka dilipat gandakan dosa. Pahala pun berganda, buat dosa pun berganda. Ingat, itu saja. Ada orang pergi Mekah, sekali semayang di masjid haram 100 ribu lima, sehari lima waktu lima lima waktu semayang berjamaah di masjidil haram di masjid bangka moha sehari lima ratus ribu pahala dia dia pergi Mekah sebulan sebulan sebab haji sebulan di Mekah lagi balen lagi empat belas hari lagi di Madinah tiga puluh hari semayang lima ni haram tuan-tuan cuba kira tengok sehari lima ratus ribu kali dengan tiga berapa juta pahala dia dapat balik-balik Mekah sampai-sampai di airport Jeddah tu ustaz tu bagi semangat tuan-tuan untung tuan-tuan beruntung sungguh tuan-tuan semayang wui, lima waktu di Masjid Haram sehari lima ratus ribu tuan-tuan semayang 30 hari cuba cengok -cengok tengok congak tengok ui 15 juta apa ustaz tu berapa juta tak tahu lah seratus juta ke tak tahu lah 10 juta lah ratus juta pahala dia dia pun sodok lah duduk dalam kapal tabah renyeh dapat pahala banyak sampai di KLA Tok Wan ni Paulut Balik Haji anak-anak cucu-cucu sambut dia buat-buat jalan sengit bau belah kanan dia tak awak Tok Wan kata cucu dia jatuh hati belakang unta ke bau sengit ni tak eh Tok Wan pahala berjuta ni malaikat tu ni sampai bengkak mohon tak ada lah sampai macam tu nak tulis sampai bengkak 150 juta sekalipun. Tentuan yang adalah mati Allah Ta'ala sekalian. Dugaan di Mekah ni macam-macam. Allah uji. Kan tak sangka-sangka nak uji tahap kesabaran kita. Sebab pahala di sana banyak. Ada orang pergi Mekah. Tak perlu buat ibadat pun ada. Duduk dalam hotel seronok. Pergi semayang satu waktu je. Macam pergi melancur. Dia rasa duit dia banyak. Dia boleh pergi tiap-tiap tahun Tiap-tiap tahun -tiap setahun dua tiga kali dia boleh pergi Boleh pergi bila-bila masa Pergi macam melancur Biar tak? Eh saya kerap banyak pergi tengok tuan, tuan Artis pergi tengok ada ini ada ada tu Di Madinah depan mata saya orang Melayu tuan, -tuan. Orang Melayu Perempuan Di bawah hotel tu Tepi hotel bukan dalam hotel tepi hotel Seokok perempuan Orang kita Orang belah mana tahu ini orang pihak pi umrah macam seolah-olah macam budaya bagi dia. Allahu Akbar Tengok keadaan tu kita sedih. Pakai tudung biasa tudung jugalah, pakai jugalah tudung. Begitu. Kalau Allah tunjuk macam-macam nak uzbilah janganlah. Macam-macam mencali macam pi melancong dia pi Mekah ni pun ada. Dalam kitab bimbingan mukmin disebutkan satu riwayat bahwasanya Kaabah di akhirat nanti akan diarak seperti pengantin perempuan. Setiap orang yang telah berhaji kepadanya akan kelihatan bergayut-gayut di tabir-tabirnya sambil berjalan bersama-samanya sehingga mereka masuk ke dalam syurga, tentuan yang telah mati Allah. Tahun 2020, 2021, tutup Mekah masa tu orang sedih sangat-sangat, Tuan-tuan. Tutup ni orang nak pergi umrah tak boleh. Tertangguh umrah ni tertangguh. 2020 pandemik Covid-19 ni Orang terkejut Hak buka travel umrah Yang buka syarikat travel umrah Hak gulung tikya pun banyak Hak bankrap pun ada Hotel di Mekah di Madinah Yang bankrap pun ada Orang tak main Oh Allah Ta'ala punya ujian Dugaan 2020 2021 2020 Boleh tak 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 boleh pergi haji Kalau macam -kala ni orang yang duduk di sana Tak ada haji negara-negara luar tamai 2021 dihadkan 2025 baru mula pula 2022 ni tuan, -tuan. cuma orang haji di Malaysia ni pula kota dia 14,000, ribu selama ni 33,000 35,000 35 ribu macam tu separuh lebih tak ada kota tu sebab masih ada lagi sikit-sikit lagi pandemik tu tuan, -tuan yang adalah rahmati Allah sebenarnya tuan-tuan nak Mekah Madinah ni pernah tak ada haji ni bukan kata kali pertama hak yang 2020 2021 ni dia sejak 865 tahun 1900 dulu dulu pernah perang pernah penyakit pernah tahun ni Allah uji lagi banyak banyak kali Terpaksa tak ada haji tahun tu berkali-kali puluh kali tapi kita tak sedar lah. Kan? bukan zaman kita zaman kita ni ni 2021 ni 2020 2021 yang tak ada langsung 2020 tu dia orang yang pergi menunaikan umrah atau haji juga sudah semestinya pergi ke Madinah Al Munawwarah. Mereka pergi dengan niat untuk menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersembahyang di Masjid Nabawi dan mendekatkan diri kepada Allah. Sesungguhnya semayang di Masjid Nabawi lebih baik daripada seribu kali solat di tempat lain. Masjid Haram seratus ribu. Masjid Nabawi serap seribu kali ganda. Tentuan yang dirahmati Allah Bila pergi masjid Nabawi Ada apa di sana? Ada naqam Nabi Maqam Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man zaurani Siapa yang ziarah aku Ba'da wafati Setelah aku wafat Kata Nabi Seperti dia ziarah aku Ketika aku hidup Kata Nabi Siapa pergi ziarah maqam Nabi Nabi Maqam Nabi ni Seperti dia ziarah aku Ketika aku masih hidup lagi Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kenai siapa yang mai tu umat dia. Bayangkan tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada jasad Nabi di Madinah. Di Madinah ada apa lagi? Ada Masjid Quba. Masjid Quba tu siapa yang pi sembahyang sunat di situ, dia seperti dapat pahala umrah sekali. Tapi dengan syarat dia ambil wuduk siap-siap di rumah dia. Di pada hotel dia lah mentatahara fi baitihi siapa-siapa yang ambil wuduk siap-siap dah rumah dia pergi masjid Quba yang perjalanan dia dekatnya daripada Masjid Nabawi tu dia dapat pahala seperti mengerjakan umrah di Madinah ni ziarah macam-macam di Mekah tadi orang bawa pergi ziarah kita semayang berulang alik 100 ribu kali kan? ada orang dulu boleh cium Hajarul Aswad lah ni tak boleh dah lah ni pakat tengok angkat tangan macam tu je Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah kita bertekad ataupun kita menyimpan hasrat untuk sampai ke bumi Mekah Al Mukarramah. Ha gitu. Dan masjid, Haram ke alangkah beruntungnya jika dapat ke sana dan lebih beruntung jika dapat berulang kali ke sana untung. Sebab itu bila kita pergi Mekah bila balik dia ada tawah wadak tawah widak lah. tawah widak ni di antara doa dia apa dia ya Allah Jangan jadikan umrah ziarah aku yang terakhir kali ini ya Allah. Itu antara doa untuk pi bila balik, bila sampai kita balik daripada Mekah ataupun daripada Marina, ya Allah jangan jadikan umrah ini umrah yang terakhir buat kami. Makbul mustajab doa tu Allah izinkan mai tiap-tiap tahun berkali-kali. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Hadis yang ke sebelah Ada masa sikit lagi Hadis ini rengkah Dia tak urai banyak Hadis yang ke sebelah Iaitu benar Apa maksudnya? Benar Betul ha, Apa dia? Ani bin Mas'ud radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna sidqa yahdi ilal birr wa innal birra yahdi ilal jannah wa inar rajula la yasduqu hatta yaq hatta yuktaba 'inda allahi siddiqan wa innal kaziba yahdi ila al-fujur wa innal fujur yahdi ila an-nar wa innar rajul la hatta yuktaba allahi kazzaban daripada abdul mas'ud radhiyallahu anhu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi bersabda sesungguhnya bercakap benar membawa kepada kebaikan orang yang cakap benar dia tak menipu. Dan kebaikan itu membawa kepada syurga. Sesungguhnya seorang laki apabila selalu bercakap benar sehingga ditulis di sisi Allah sebagai siddiq. Dan sesungguhnya dusta membawa kepada keburukan. Dan keburukan membawa kepada neraka. Sesungguhnya seorang itu apabila selalu berdusta sehingga ditulis di sisi Allah sebagai orang yang kuat muhong. Kuat berdusta. Tentuan yang dirahmati Allah. Kita bila bercakap kita kena fikir apakah apa yang apakah yang aku cakap ni betul ataupun aku mohong. Ma yalfazu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Apa yang kita tuturkan di sisi Allah di sisi kita ni ada dua malaikat raqibun <tuh> atid. Dua malaikat ni ada catat kita. Bercakap benda baik tu seperti bersedekah kita sebut tadi kan. Pahala dia. Orang yang ingin sampai ke syurga mestilah menjaga lidah dengan baik. Ulama kata orang yang baik lidahnya akan menjadi mimpi yang baik setiap perkataan yang baik terbit daripada mulutnya disuratkan ditulis sebagai sedekah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan saya yang baca hadis kepada tuan-tuan ini urai pula. Mudah-mudahan permudahkan untuk jalan ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala jaga lidah kita ni tidur dalam tidur dan dalam diam tidur dan diam lebih baik bercakap benda yang kosong tak ada faedah Itu kita ni kadang-kadang nak bercakap keluar benda tak elok lebih baik tidur ataupun diam ulama kata tidur dan diam lebih baik daripada kita bercakap kita tidur dan diam ha begitu dalam kitab ibnu kasir ke dalam kitab ibnu kasir Imam Ahmad bin Hanbal Seorang ulama besar lah. Imam Ahmad bin Hanbal ni tuan-tuan Selalu mengeluh Bila dia sakit Ni bila cakap Jaga bak lidah ni Imam Ahmad bin Hanbal Dia suka mengeluh Aduh Aduh sakit Macam tu Lepas tu dia dapat tahu Malaikat akan tulis juga Keluhan tu Keluhan Setiap keluhan tu Malaikat tulis Tak berani dah mengeluh dah Eh kita besarlah kan Tapi rupanya Malaikat tulis Kita ni tak sabar Dengan apa yang menimpa diri kita Allahu Akbar Begitu kan Imam Ahmad bin Hanbal Dia suka mengeluh lah Mula tu Bila dia tahu Malaikat akan catat Setiap keluhan tu Maka dia tak mengeluh dah Ha gitu Zikir dia gitu Tuan-tuan yang darat mati Allah Eh banyak orang Di mulut lah kan Bila dia ditimpa Kesusahan Sakit lah gitu Aduh Susah lah Hidup aku ni Ya Allah sakitnya apa siapa lah Dia main sakit macam ni Jangan ha, Lidah kita Maka angkara lidah Tidak dipelihara dengan baik Lahirlah berbagai dosa Seperti mengumpat mencela, Bertengkak Kata kotak Laknat Mengadu domba Janji palsu dan sebagainya Ingat Benda tu Melalui lidah kita Lidah ni tak ada tulang Siapa ulama kata Tak ingat lah saya Mari baca di tulang tawak Lidah ni anggota yang lambat Ap, bagi seseorang yang baru lahir budak ni lah yang lambat dapat dia punya selesaikan dia punya deria dia tu deria ni sudah cakap dia lah. lidah ni lambat paling lambat kangan boleh bergerak dah kaki boleh bergerak dah. seorang budak yang lahir tu lidah paling lambat sekali bercakap umur 2 tahun cakap tak terus lagi 3 tahun cakap tak terus lidah lambat kaki boleh bergerak dah tapi mulut tak kata lidah ni paling lambat sekali nak sempurna lah di sudut ni apa pancak indera kita ni kaki elok dah tangan elok dah mata cerah dah telinga dengar dah budak tu umur tiga tahun tapi lidah lambat ni cakap lambat tapi ingat kata ulama lidah lah perkara yang mula-mula akan hancur ketika mana kita mati lidah dulu akan hancur dalam kitab sebut lidah lambat ketika mana kita duduk di dunia ni lambat umur tiga tahun cakap tak terus lagi kata kan kaki tangan semua boleh gerak dah seorang budak ni tapi lidah tak lagi umur 4 tahun baru boleh cakap lambat lah tahun baru lepas tapi bila mati lidah anggota yang mula-mula akan hancur binasa jagalah lidah kita Imam Ghazali menyerahkan hakikat benar itu ada lima pula yang pertama benar tutur kata kedua benar dalam niat tujuan mengikhlaskan hati jika bercampur aduk dengan dorongan nafsu rosaklah kebenaran niat dalam hati jadilah orang yang penusta jadi dia seorang penusta ketika benar dalam keazaman membulatkan niat dan keempat benar menepati janji dan yang kelima apa dia yang kelima yang kelima tidak untuk bermati-mati mentakrif kepada Allah dan yang Nah Imam Ghazali keempat benar menepati janji kepada Allah seperti bapa Saudara Anas An bin Malik yang bernama Anas bin Nadar beliau tidak turut serta dalam peperangan badar telah berjanji akan berjuang mati-matian jika Allah mentakdirkan berlaku peperangan selepas itu perang badar apabila berlaku perang Uhud berikutnya beliau segera mengotakan janjinya dan yang kelima benar dalam amalan kita Imam Ghazali bagi lima benar ni yang pertama benar dalam kata-kata apa dia benar dalam kata-kata qulil haqq walau kana murran Cakap benar walaupun pahit benda tu Mana ada istilah tipu sunat Tentuan tipu sunat tak lah. Tak ada Saya tadi Eh aku tengok ahang tu cakap Dengan kawan tu macam Tak boleh nak jaya Aku tipu sunat je Tipu sunat Tak ada dalam hukum agama Tipu sunat Helah boleh Contoh kalau kita Nak mendamaikan dua orang yang bersengketa Bergaduh Kita nak bagi rapat balik Kita reka cipta cerita supaya depa ni dapat hubungan hubungan balik silaturahim tu. Tak bertegur siapa dua tahun dah. Kita kata kawan kita ni, si A ni kata kat hang, dia kata apa? Dia bukan tak mau tegur hang, tapi dia malu, dia segan. Kalau dia jumpa hang, kalau boleh nak peluk hang. Betul ya? Ha? Kan? Aku pun macam tulah, aku nak nak lupa semua tu. Padahal tak kata pun. Jumpa-jumpa tuan-tuan di Simat tu. Berpeluk tuan-tuan. Dengan sebab kita reka cipta yang baik tadi. Tak apa. Tapi tipu sunat tak ada. Helah tak apa untuk kebaikan. Yang kedua Imam Ghazali kata, benar dalam ikhlas amalan kita kena betul. Berapa banyak orang amalan yang kecil tapi dia jadi besar pahala dia. Sebab dia ikhlas. Benar dalam amalan itu. Ha gitu. Hanya kena ikhlas berapa banyak amalan yang besar dia menjadi sia-sia kerana riak. Tak ada benar dalam amalan kita kita buat ikhlas. Qul in tukhfuna ma fi sudurikum autubhu ya'lamu Allah. Kalau kita buat satu benda ni kita sembunyikan dalam hati kita Allah Taala tahu. Allah akan balas balik. Ha gitu. Yang ketiga Imam Ghazali kata ni apa? Benar dalam keazaman, berazam betul-betul. Innallaha hal ya'zuru ila suwarikum. Allah tak pandang muka kita. Allah pandang hati kita. Macam orang nak berubah ber tu, ber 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 berubah. Allah bantu dia sebab itu Allah bukan dia tahu Allah tahu bukan dia main-main. Bukan niat dia dia memang niat nak berubah. Allah permudahkan bagi dia. Yang tu benar dalam keazaman. Bang, kalau macam orang nak tinggal benda-benda yang tak elok. Macam tuan-tuan Jangan marah saya tahu. Tentu nak tinggal seokok. Contoh. Saya tak tuju siapa. Tentu nak azam tu itu. Aku nak tinggal sokok ni saya tinggal rokok ni ustaz saya boleh saya tinggal sokok ni rokok ni saya tinggal berazam betul-betul Allah bantu kita ada satu orang saya jumpa dia tak isa rokok lah saya kata macam mana abang boleh dia sampai hitam dia biar lah isa kebetulan isa rokok gudang garam lah hitam lah gudang garam tu dulu kan tadi ni gudang garam tu tak ada lah dia kata saya nak petir berazam Pak mula-mula abang buat macam mana kita memang saya tawakal Allah Allah minta Allah ta'ala bantu saya Dah antara usaha apa dia? Saya tak beli ya. Tak beli. Tak beli kata Isak tu ya? Tak beli tapi orang minta ke orang. Agak ni ya minta. Tapi ustaz cerita dia kalau saya Isak okok, kawan-kawan Isak okok sekali, kalau minta memang tak pernah tak bagi ya. Memang bagi ya. Orang geng-geng Isak okok ni memang bagi ya. Lepas tu Dah lama dah Saya tak minta Tak, tak minta lah kat mereka Saya beralih pada rokok daun Tembakau Jeti lama Jawa apa kan? Sa rokok daun Nunggu like, tu Dua. Lama saya tinggal nak kok dah kodoh, Ustaz. Saya buat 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 sokok je Ustaz. Lagu mana? Saya gulung kok dah tu sampai saya, saya tak cucu. Macam orang gila bang. Memang nampak macam gila Ustaz. Tapi dengan izin Allah tinggal. Oh kita. Bulan dua tadi saya bawa orang jemaah pergi umrah. Ada satu orang jemaah umrah saya, orang tikam batu. Dia kata saya nak berhenti sokok. Ni, duduk di Mekah ni Ustaz. Saya bawa ceklat hak hitam banyaklah. Ni berazam semua. Kita bagus hang. Ha, saya bawa coklat air hitam ganti. Memang saya nak berazam balik Mekah saya tak usah kok lah. Duduk di Mekah tuan nak makan coklat air. Makan coklat air tak usah rokok Tapi tuan dia tak tarah. Tak tarah ni esok demam tu oi, tak usah rokok 2 hari. Demam tak usah rokok 2 hari. Wah, oh, gigi demam tu tuan Ada satu kawan jemaah tu duduk sekali dengan dia, ustaz juga. Tolong pergi beli rokok. Sebab apa? Dia tahu ubat dia rokok, dia beli sekotak kena-kena rokok, -kena keboh tu Tak jadi tinggal rokok. Kata ni ada Allah. Berazamlah bersungguh-sungguh kalau jenis azam, insya-Allah. Macam orang insaf benda-benda yang jahat tu. Lah. Tuan-tuan, insya-Allah Allah permudahkan. Satu orang kampung tu, dia memang keluar masuk pusat seranti, keluar masuk pusat seranti. Bila berazam nak tinggal benda tu tapi tak duduk di kampung tu. Dulu berazam tinggal duduk di kampung juga. Kawan-kawan banyak, dia berhijrah tu eh. Berhijrah tu eh. Bukan dekat-dekat hijrah. pergi Sabah tu eh. Duk di Sabah. Boleh tinggal benda tu. Alhamdulillah. Itu dia berazam tu. Imam Ghazali kata yang keempat. Apa dia? Yang keempat. Benar pada berjanji. Kalau tuan-tuan benar pada berjanji. Allah mudahkan urusan kita. Janji Nabi kepada Saul. Kepada Kudas Surakah bin Malik. Surakah ni. Dia ligan Nabi Muhammad ketika peristiwa hijrah tu. Dia ligan Nabi Muhammad nak bunuh Nabi Muhammad. Tapi dia tak lepi sebab dia punya kuda dia tu kaki terbenam dalam tanah. Nak Allah Taala bantulah. Dia nak pergi dekat Nabi, kaki kuda dia melekat. Sebab dia Abu Jahal utuskan suruh pi bunuh Nabi Muhammad, pi ligan, pi kejar Nabi Muhammad dapat. Sampai-sampai kat Nabi Muhammad, dia tak boleh nak bunuh Nabi Muhammad. Nabi kata, "Wahai suraqah, hang baliklah." Ya? Hang baliklah. Ya? Kalau Islam menang menakluki Rom dengan Parsi nanti, tu gelang yang dipakai oleh permaisuri ke raja Rom tu, aku bagi ke hang Nabi kata. Dia pun balik. tahu kisah tu. Saidina Bakar bagi tahu. Dia tahu kisah tu, Wabi wafat dah tapi Islam tak menang lagi di Rom dengan Parsi. Bila menang Islam di Rom Parsi, Saidina Umar kata, "Mai gelang yang dipakai oleh raja Parsi." Sebab dia milik Surakah bin Malik Sebab Nabi janji long long time ago lama dah Nabi sahabat tunaikan janji Islam kena macam tu manifesto buat wajib buat sekian dimaklumkan orang nanti tuan-tuan kata dia ni pula dah nak apa kata walaupun manifesto bukan kitab suci tapi janji kalau mentadbir ini kami janji silakan bukan janji manismu Aisyah bukan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka yang kelima tadi setiap yang terdetik dalam hati kita hendaklah nampak sama seperti zahirnya harus lebih baik daripada zahirnya. Itulah hadis yang kedua pada malam ni iaitu tajuk dia apa yang kita baca tuan-tuan? Benar. Benar ada lima Benar yang kita baca tadi Imam Ghazali sebut Yang pertama benar pada tutur kata benar pada niat kita ikhlas lillahi taala bukan kerana lain benda lain yang ketiga benar pada keazaman kita nak berubah titik apa kita nak janji diri kita keempat benar pada berjanji ketika berjanji kita kena tunaikan ha gitu dan yang kelima apa yang keempat tadi yang disebutkan tadi yang kelima tadi benar dalam amalan yang kita buat benar pada amalan kita apa yang kita buat tu mudah kita nak pahala aja di sisi Allah bukan kita ada niat-niat yang lain tuan-tuan yang dirahmati Allah taala sekalian insya-Allah. Jadi sekadar itulah kuliah maghrib kita pada malam ni dua hadis kita baca. Yang pertama tadi kelebihan orang menunaikan haji dan umrah. Yang kedua iaitu kelebihan orang yang sentiasa benar dalam hidup dia. Insya-Allah Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang benar. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang ikhlas dalam mengerjakan amal ibadah insya-Allah. Nanti kita akan sambung di pertemuan akan datang dalam bab sabar pula. Sabar ada tiga jenis. Wallahu alam. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaa ah. wa arinal batila batila warzuqna jitinaba walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.